Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innalhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Rabbi syrah li sadri, yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jadi hari ni insya-Allah kita pada muka surat 275 pasal ke-8 kisah pembangunan Baitul Atiq ya, Kaabah. Jadi di sini Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala didatangkan ayat daripada surah Al-Hajj ayat 26 dan 27. Okey, kita boleh sharekan di sini. Kita tengok sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idh bawwa'na li Ibrahim, dan ingatlah sewaktu ataupun ketika kami tentukan bagi Nabi Ibrahim tempat Kaabah, tempat Kaabah. Dan ingatlah ketika kami tempatkan Ibrahim di tempat Baitullah dengan mengatakan, janganlah engkau mempersekutukan aku, Allah tusyrik bi syai'an, janganlah engkau mempersekutukan aku dengan apapun, dan sucikanlah rumahku bagi orang-orang yang tawaf dan orang yang beribadah dan orang yang rukuk dan sujud, dan serulah manusia untuk mengerjakan haji, dan mereka akan datang kepadamu dengan berjalan kaki dan mengendari setiap unta yang kurus. Mereka datang daripada segenap penjuru yang jauh, fi min kulli fajjin amiq. Ini Allah sebut dalam surah Al-Hajj ayat 26 27 tentang kisah pembangunan Kaabah, Baitul Atiq. Bait ni rumah, Al-Atiq ni maksudnya lama, rumah lama, kan? Ini maknanya Atiq maknanya rumah lama, Baitul Atiq. Baik, seterusnya dalam surah Al-Imran Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi dalam surah Al-Imran ayat 96 97 ya. Allah kata di sini, sesungguhnya rumah yang mula-mula dibangun untuk tempat beribadah untuk manusia ialah Baitullah yang di Bakkah, yang di Mekah, yang diberkahi dan menjadi petunjuk bagi semua manusia. Padanya terdapat tanda-tanda yang nyata. Di antaranya Maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim ini maksudnya tempat Nabi Ibrahim AS berdiri untuk mendirikan Kaabah. Okey. Barang siapa memasukinya, ini Baitullah itu, menjadi amanlah dia. Mengerjakan haji adalah kewajipan manusia terhadap Allah, iaitu bagi orang yang sanggup mengadakan perjalanan ke Baitullah. Yang sanggup ni maksudnya yang mampu, yang ada kemampuan, sama ada di sudut material dan di sudut fizikal, di sudut kebendaan harta dan sudut tenaga, kan? Dan di sudut kita kata kebenaran syariat. Kebenaran syariat ni maksudnya kalau kaum wanita mestilah dia bermusafir dengan mahram. Kalau tak ada mahram maka hukum tu tak jadi wajib ke atas dia lah. Kerana diharamkan bagi wanita untuk bermusafir tanpa mahram, untuk pendapat yang rajih lah, pendapat yang paling kuat. Walaupun di sana ada banyak pendapat kan. Jadi gitu. Wanita nak musafir mesti ada mahram. Baik. Kalau dia duit banyak mana pun, dia sihat macam mana pun, kalau dia tak ada mahram maka tak dibenarkan dia untuk mengerjakan haji. Ya. Kerana syarat. Di antara syarat itu adalah syarat kemampuan, itu maknanya mesti ada mahram. Barang siapa mengingkari kewajipan haji, maka sesungguhnya Allah Maha Kaya, tidak memerlukan sesuatu daripada semesta alam. Jadi disebabkan tentang sifat kaya bagi Allah lah. Ini cerita yang kedua tentang pembangunan Baitul Atiq. Kemudian lagi firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah 124 sampai 129 ya. Kita tengok dia punya tafsiran ya, terjemahan ya. Ya, Allah Ta'ala berfirman, dan ingatlah ketika Ibrahim diuji Tuhannya dengan beberapa kalimah, lalu dia melaksanakannya dengan sempurna. Dia, yakni Allah, berfirman, sesungguhnya aku menjadikan engkau sebagai pemimpin bagi seluruh manusia. Ini kata Allah.
Subhanahu wa ta'ala. Ya. Inni ja'iluka lin-nasi imaman. Qala, kata Nabi Ibrahim alaihissalam, dan juga dari anak cucuku, wa min dzurriyyati. Qala la yanalu ahdi zalimin. Allah kata, benar, tetapi janjiku tidak berlaku bagi orang-orang yang zalim. Ya, keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam yang apa? Yang musyrik, yang menyekutukan Allah Taala, maka tak dapatlah. Dan ingatlah ketika kami menjadikan rumah Kaabah tempat berkumpul dan tempat yang aman bagi manusia. Ya, Allah kata, wa ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla. Dan jadikanlah ketika kami menjadikan rumah Kaabah tempat berkumpul dan tempat yang aman bagi manusia, dan jadikanlah maqam Ibrahim itu tempat solat, dan telah kami perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail, bersihkanlah rumahku untuk orang-orang yang tawaf, orang yang i'tikaf, orang yang rukuk dan orang yang sujud. Ya. Dia maknanya itulah dia, kita semua orang-orang beriman semua maknanya berhajat, atau semua kita teringin dan berkehendak untuk bertawaf di Kaabah dan untuk beriktikaf di Kaabah, untuk solat, rukuk dan sujud di depan Kaabah ataupun di Baitullah Al-Haram. Ya. Jadi maknanya sebahagian kita Allah Taala beri kepadanya kelapangan dan keluangan masa, rezeki, sihat, umur, kan, dapat mengerjakan ibadah haji, dapat mengerjakan ibadah umrah, kan. Jadi maknanya setinggi-tinggi kesyukuran di atas nikmat yang terbesar ini yang Allah berikan kepada seseorang itulah. Jadi kita mohonlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau kita minta sungguh-sungguh Allah akan mudahkan jalan kita untuk ke situlah, dalam keadaan kita pergi beribadah mengikhlaskan diri semata-mata kerana Allah dan mengharapkan keridhaannya, saya mengharapkan syurganya Al-Firdaus. Baik, kemudian Allah Ta'ala kata lagi, wa idh qala Ibrahim, dan ingatlah ketika Ibrahim alaihissalam berdoa, ya Tuhanku, jadikanlah negeri Mekah ini negeri yang aman, dan berilah rezeki berupa buah-buahan kepada penduduknya. Kalau kita pergi Mekah kan, mungkin kebanyakan kita di sini ataupun sebahagian kita di sini telah pun dapat menunaikan fardu haji kan, ataupun telah menunaikan ibadah umrah. Jadi kita sampai di sana, kita tengok kan ada macam-macam. Ada macam-macam daripada barang-barang keperluan, daripada buah-buahan, makanan kan, yang daripada luar. Tapi ada di situ. Contohnya kita kata pisang. Pokok pisang pun ada tumbuh kat Mekah. Tapi kita boleh makan pisang kan. Pisang besar-besar pula tu. Itu juga buah limau, apple dan sebagainya kan. Jadi durian yang kita tak jumpa lagi. Sebab durian ni jelah susah nak keluar negara kan. Sebab dalam negara pun tak cukup dia punya stok dia kot. Okay? Sampai kita kata harga dia pun sebiji beratus-ratus ringgit sebiji durian kan. Tak tahulah. Orang gila durian je kot yang makan ratus-ratus ringgit. Sebiji RM500 kan. Black Thorn tu. Sekilo RM95, RM96 sekilo. Itu kita tak makan lah kan. Kita makan gulung-gulung ni 310 tu kan. Boleh rasa durian jadilah. Gitu. Tak apalah, rezeki masing-masing. Buah-buahan tadi, iaitu di antara mereka yang beriman kepada Allah dan hari kemudian. Ini Allah berfirman, dan kepada orang yang kafir akan aku beri kesenangan sementara. Ya, kita tengok orang kafir ni kan, apa nama yang kaya-kaya di atas muka macam kita tengok tokey Facebook tu kan. Apa? Mark Zuckerberg, apa nama dia? Nak sebut pun bayar. Dia baru ni kan dalam dia berapa jam yang WhatsApp tu, Facebook terhenti tu, dia rugi 29 bilion. 29 bilion dia rugi kan. Tapi tu kita dengar 29 bilion, ya Allah kan, kita ni berkata bilion kan, puluh-puluh ribu atau ratus ribu kalau ada kita pun kita seronok tak kira dah kan. Tak pernah tengok duit macam tu kan. Dia orang kaya, orang kafir ni Allah Ta'ala aku beri kepada mereka kesenangan yang sementara. Sebab tu tengok orang kafir ni, supaya kehidupan dia ni, bagi dia kehidupan ni dunia je lah, dia tak percaya akhirat. Sebab tu dia berusaha bermati-matian untuk
dia ni berada di ranking yang tertinggi lah dalam pengumpulan harta kan, kekayaan tadi. Kita tengok macam token Shopee kan, token dia kat Singapura kan, dia yang terkaya di Singapura ni, orang yang terkaya di antara orang terkaya di Singapura kan. Token dia kat sana, jadi kita kat sini tolong kayakan dia. Tak buat juga dah kan. Tapi cerita dia kan, kalau dia orang beriman ke, kalau dia orang Islam yang beriman, maka dia dapat pahala banyak. Dia boleh dapat pahala banyak lah dengan membayar zakat, kalau dia bayar zakat. Tapi kalau menipu, tak edit juga kan. Maknanya cukai rakyat ambil, dia tak bayar cukai, contohnya lah kan. Cukai ambil tapi rakyat tak bayar, dia tak bayar cukai, dia sendiri yang tak bayar cukai beratus ribu, berbilion cukai kan, tak bayar. Dan ini pun maknanya itulah kan. Tapi dia bukan orang sebahagian tu, maknanya dia buat dosa lah. Kalau orang Islam dia bukan kafir lah, dia maksiat lah, dosa kan. Dosa ni bahaya lah gitu. Kemudian kemudian aku akan paksa dia ke dalam azab neraka, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Wal'iyadzubillah. Allahumma ajirna minan nar. Kita mohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah taala jaga kita dan selamatkan kita daripada api neraka tadi. Kemudian kata Allah, dan ingatlah ketika Ibrahim meninggikan pondasi Baitullah bersama Ismail kan, al-qawaid tadi, seraya berdoa, ya Rabbana kan, taqabbal minna, kan, doa kan, doa yang dibaca oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan kita boleh berdoa lah dengan doa ni kan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Doa, Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina. Tuhan kami, jadilah kami dua orang yang menyerah diri kepada Engkau. Dan berserah diri kepada Engkau, dan anak cucu kami juga umat yang berserah diri kepadamu, dan tunjukkanlah kepada kami cara-cara melakukan ibadah haji kami. Dan terimalah taubat kami. Sungguh Engkau lah yang maha penerima taubat, maha penyayang. Ya Rabb kami, utuskanlah di tengah mereka seorang rasul dari kalangan mereka sendiri, yang akan membacakan kepada mereka ayat-ayat-Mu dan mengajarkan kitab dan hikmah kepada mereka dan menyucikan mereka. Sungguh Engkau lah yang maha perkasa, maha bijak sana. Ini yang Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 124 sampai 129. Allah mengisahkan tentang hamba yang rasul pilihan dan kekasihnya kan, sallallahu alaihi wasallam, imam para ahli tauhid dan ayah para nabi alaihi wassalatu wassalam. Baik, di sini mungkin ada poin yang boleh kita kongsikan. Kenapa bila kita sebut tentang Nabi Muhammad, kita sebut sallallahu alaihi wasallam? Kenapa kita sebut Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa alaihi salam? Ini poin yang kita boleh kongsilah kan. Sebabnya maknanya apa yang Allah sebut dalam Quran lah, kita sebagai kita mengikut bagi Al-Quran. Kerana dalam Quran bila Allah sebut tentang Nabi kan, salama, bila Allah sebut tentang Nabi Muhammad SAW, Allah kata ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya, sungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat ke atas Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi, wahai orang beriman, hendaklah kamu berselawat ke atasnya, wasallimu, dan berilah salam atasnya dengan salam lah. Jadi sebab tu kita kata sallallahu alaihi wasallam. Adapun Nabi, contohnya tentang Nabi Ibrahim alaihissalam, Allah Taala kata di antaranya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kan ni saya tunjukkan ayat dia, surah dia kat mana. Okey, ini surah 37. Okey, ni dalil ya. Okey, ni surah As-Saffat, ayat 180. Allah kata subhana rabbika rabbil izzati amma, subhana rabbika, maksud itu engkau Tuhan yang maha perkasa daripada apa yang mereka sifatkan. Rabbil izzati amma yasifun. Kemudian lagi ayat yang ni yang 181. Okey, 181 ya. Ni mana 181?
Dalil lain, dalil kata, maknanya kenapa kita dekat dengan Nabi lain kita kata alaihi salam. Kalau Rasulullah SAW ni dalil untuk para Nabi lah. Wassalamun alal mursalin. Salam. Dan salam ke atas para Rasul. Wassalamun alal mursalin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Jadi, kalau sebut Nabi-Nabi, Nabi Yusuf AS, Nabi Musa AS, Nabi Ibrahim AS. Kan? Dan ke atas Nabi kita, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Boleh kita tambah macam itulah. Ataupun sallallahu alaihi wasallam. Ya? Ini poin perkongsian tambahan lah. Okey. Jadi kita tahulah kan sebab orang tanya dekat Nabi tersebut sallallahu alaihi wasallam, dekat Nabi lain alaihi salam. Itu ceritanya. Baik, sambung kita. Allah mengisahkan tentang hamba Rasul pilihan dan kekasihnya, imam para tauhid dan ayah para nabi, yakni Abul Anbiya Ibrahim alaihi salam. Ia membangunkan Baitul Atiq, yakni Kaabah lah. Saya kata tadi Baitul Atiq dia maknanya rumah yang lama. Yang merupakan masjid pertama yang didirikan untuk seluruh manusia. Di sana mereka beribadah kepada Allah. Allah menuntun dan menunjukkan. Menuntun ni maknanya mengajar. Kan? Allah tunjukkan kepada Nabi Ibrahim AS di mana tempat dia Kaabah tadi kan. Sebab para Nabi, para Rasul sebelum tu pun para Nabi, para Rasul telah melakukan ibadah di situ. Jadi Allah tunjukkan tempat tu di mana kepada Nabi Ibrahim AS untuk baginda maknanya membuat Kaabah di situ lah. Baik. Seperti yang telah kami riwayatkan dari Amirul Mukminin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Ibrahim alaihissalam diberitahukan tempat untuk membangun Kaabah berdasarkan wahyu Allah Azza wa Jalla. Sebagaimana telah kami sampaikan dalam cara penciptaan langit. Kaabah tepat sejajar dengan Baitul Ma'mur, yang mana jika Baitul Ma'mur jatuh tepat akan mengenai Kaabah. Kan? Di atasnya ada Baitul Ma'mur. Seperti itu juga dengan tempat-tempat peribadatan 7 langit seperti yang dikatakan sebagian salaf. Di setiap langit terdapat Baitullah. Di tempat itu para penghuni langit setempat beribadah kepada Allah. Baitullah di langit sama seperti Kaabah untuk manusia. Baik. Allah memerintahkan Ibrahim untuk membangun sebuah rumah untuknya bagi penduduk bumi. Ya, silakan. Ada orang kat tangan? Siapa dia? Oh. Suaranya tidak kedengaran. Karena dengar ada suara? Tuan jawab ya. Bagaimana dengan musafir kena bagaimana dengan musafir bekerja seperti bertugas dan tabung haji? Dia larangan itu berbentuk umum ya, Pak Cik. Dia larangan itu berbentuk umum. Boleh musafir tapi kena ada mahram. Kena ada mahram. Mengikut pendapat yang paling rajih. Jadi kita kata di sini berlaku kekhilafan lah. Berlaku perselisihan ulama dalam perkara inilah. Tapi kalau hadis tu jelas-jelas terang-terang lah maknanya dia sebut macam tu. La tusafirul mar'atu illa bidhi mahramin. Okey. Boleh saya tunjukkan hadisnya di mana ya? Sekejap ya. Untuk perkongsian kita ajalah. Okey. Ni hadis Nabi SAW bersabda, la tusafir al-mar'atu. Okey. Kan? Ni. Hukum ni hukum perempuan bermusafir untuk belajar. Ini untuk belajar, dia disebut fatwa di sini. Ya. Okey. Jadi sini saya ambil kesimpulan lah. Okey. Dia punya okey. Kesimpulan bawah ni lah. Kan ya ni. Annahu yarhamu 'ala al-mar'ah muslimah tuqima 'ailah kafiran, tentang kafir. Okey, yang ditafal hasil anna kullama yusamma safaran, setiap yang dinamakan musafir itu tunha anhul mar'ah, dilarang daripadanya oleh wanita. Maksud dilarang ke wanita untuk bermusafir lah. Bi ghairi
zauj, tanpa suami ataupun tanpa mahram. Sama ada perjalanan tu 3 hari ataupun 2 hari ataupun sehari lah musafir. Ya kan? Jadi maknanya ini dalil yang jelas lah ni. Ini dalilnya. Okey. Tidak boleh wanita bermusafir kecuali bersama dengan muhrim. Jadi maknanya wa hadha yatanawalu jami' ma yusamma safaran. Syarah Nawawi di atas Sahih Muslim. Ya kan? Sahih Muslim. Jadi maknanya yang kecil tanya tadi tu, itulah dia, mana dia berbentuk umum lah. Larangan berbentuk umum. Jadi dia tidak boleh untuk pergi keluar sama ada bekerja ataupun bersiahah, yakni bernuzah, makan angin dan melancong dan sebagainya, mesti ada mahram. Ataupun nak pergi buat ibadat haji ataupun nak pergi buat ibadah umrah. Walaupun di sana ada pendapat-pendapat yang kata tak apa kalau kita ni ramai, contohnya ada 10 orang wanita dalam seperjalanan tadi, maka dibenarkan bagi kita untuk bermusafir. Kan? Tapi itulah dia, saya sebut tadi memang ada khilaf lah di antara ulama tentang perkara ini, tapi itu pendapat yang paling kuat lah, insya-Allah, dan kita tidak menjazamkan lah. Kan? Tapi itulah dia hadis yang jelas mutlak kan. Dan kalau kita ikut hadis, itulah dia hukum dia. Baik. Okey. Boleh kan kajian? InsyaAllah. Kemudian kita sambung lagi. Allah memerintahkan Ibrahim untuk membangun sebuah rumah untuknya bagi penduduk bumi. Sama seperti tempat-tempat peribadatan para malaikat di langit. Allah menunjukkan tempat yang telah disediakan untuk Baitullah tersebut. Tempat tersebut sudah ditentukan sejak Allah menciptakan langit dan bumi. Seperti disebutkan dalam kitab Sahihain, Sahih Al-Bukhari dan Muslim. Sungguh negeri ini disucikan Allah pada saat ia menciptakan langit dan bumi. Ia suci berdasarkan pengharaman Allah hingga ke hari kiamat. Ini dalilnya lah dalam Sahih Al-Bukhari. Jadi mendahadah ketika Allah ciptakan langit dan bumi itu. Baik, Baitullah masjid pertama untuk umum. Tidak ada hadis sahih dari Rasulullah SAW yang menyebutkan bahawa Baitullah sudah dibangun sebelum Ibrahim. Bagi yang berpendapat seperti ini berdasarkan firman Allah Taala dalam surah Al-Hajj yang kita baca tadi kan, ayat 26, Allah kata, wa idh bawwa'na li Ibrahim al-qawa'ida. Macam mana ayat Quran tadi? Surah Al-Hajj. Kan? Ayat 26, dah tak ingat dah. Wa idh bawwa'na li Ibrahim makana al-baiti. Kan, wa idh bawwa'na li Ibrahim makana al-baiti alla tusyrika bi syai'an. Kan, dah ingatlah Allah kata, ketika kami tempatkan Ibrahim di tempat Baitullah. Yang dia gunakan dalil ini untuk mengatakan bahawa dah ada dah binaan di situ sebelum Nabi Ibrahim AS membina. Kata Ibn Katsir, dalil ini tidak kuat dan tidak jelas. Kerana yang dimaksud adalah tempat Baitullah yang telah ditentukan dalam ilmu Allah. Kerana yang dimaksud tadi adalah tempat dia. Tempat Baitullah yang telah ditentukan dalam ilmu Allah. Tempat yang telah ditetapkan dalam takdirnya dan diagungkan para Nabi. Sejak Nabi Adam AS hingga ke Nabi Ibrahim AS wa ala nabiyina salawatullahi wassalamuhu. Seperti telah kami sebutkan sebelumnya, Adam mendirikan kubah di atasnya. Dan para malaikat berkata padanya, kami telah bertawaf mengelilingi rumah ini sebelum dirimu. Masya Allah. Juga sudah disampaikan sebelumnya bahawa kapal Nabi Nuh AS berputar mengelilingi tempat Baitullah selama 40 hari. Hanya saja, semua berita ini bersumber daripada Israiliyat. Jadi maknanya bila cerita Israiliyat, kita dengar sajalah. Kan? Tanpa kita mengiyakan ataupun tanpa kita menafikan. Ini bersumber daripada kisah Israiliyat. Kan? Tidak bisa dibenarkan ataupun didustakan. Ini kata Ibn Katsir lah.
Kan? Sehingga tidak bisa dijadikan hujah, sehingga tidak boleh kita jadikan dia sebagai hujah. Okey. Sementara itu jika kisah-kisah Israiliyat dibantah oleh penjelasan yang benar bersumber dari Al-Quran dan As-Sunnah, berarti kisah-kisah tersebut tertolak. Kalau ada Quran dan hadis yang menolaknya, maka kisah itu tertolaklah. Kalau tak ada apa-apa pengakuan, pengiktirafan dan penolakan daripada Quran dan Sunnah, maka kita dengar ajalah cerita tu. Baik. Allah SWT berfirman, kan? Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Ya. Ini maknanya kita baca tadi kan. Surah Al-Imran 90 tadi. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil alamin. Ya. Sungguhnya rumah yang mulia mula-mula dibangun untuk tempat beribadah bagi manusia adalah Baitullah yang di Bakkah, yang diberkahi dan menjadi petunjuk bagi manusia. Iaitu rumah pertama yang dibangun untuk seluruh manusia untuk mencari berkah dan petunjuk adalah bait yang ada di Mekah. Menurut salah satu pendapat, maksudnya tempat Kaabah padanya terdapat tanda-tanda, maksudnya tempat Kaabah. Padanya terdapat tanda-tanda yang nyata, iaitu tanda-tanda yang menunjukkan bangunan tersebut didirikan Ibrahim Al-Khalil, ayah para nabi dan imam para ahli tauhid bagi anak-anak keturunannya yang mengikuti dan berpegang teguh kepada sunnahnya. Karena itu Allah Subhanahu wa taala berfirman di antaranya, kan? Fihi maqamu Ibrahim. Padanya ada maqam Ibrahim. Apa dia maqam? Maqam ni dia ambil pada kata dasar dia qama. Qama. Qama ni makna apa? Qama ni makna dia telah berdiri. Okey. Qama maknanya telah berdiri. Berdiri, jadi maqam tempat berdiri ya. Tempat berdiri. Kalau orang Melayu kita istilah maqam ni kubur. Kan? Itu istilah Melayu. Kan? Ada pun istilah bahasa Arab, maqam ni tempat berdiri lah. Tempat berdiri. Jadi tempat berdiri di sini iaitu batu yang digunakan sebagai pijakan bagi Nabi Ibrahim alaihissalam setelah bangunan Baitullah melebihi tingginya. Kan? Macam kita lah, kita buat binaan, kita terpaksa pakai tangga kan. Kita nak ikat bata simen dinding tu, ikat. Dah sampai atas, mana tak boleh kena ada. Kita kena ada apa? Tangga. Itu maksudnya. Seperti disebutkan dalam hadis panjang Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Pada mulanya batu tersebut melekat di dinding Kaabah seperti sedia kala sejak zaman dulu. Hingga pada masa khilafah Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, ya, Umar kemudian sedikit memundurkan posisi batu tersebut agar tidak mengganggu orang-orang yang solat di dekatnya dan mereka yang bertawaf di Kaabah. Macam hari ni kan. Jadi hari ni kita memang tak mampu lah kita nak solat dekat makam Ibrahim tu. Sebab orang ramai kan nak tawaf. Juta orang, bukan ratus orang, juta orang. Jadi kita pilihlah tempat lain nak solat. Solat sunat tawaf tadi kan. Kecuali kita ni, kalau kita ada macam ada pangkat tertentu, orang ada escort kita, kerajaan dengan kerajaan kan, dia orang akan bagi peluang untuk solat di makam dia, orang tak boleh lalu di situ kan. Itu masing-masing punya kelebihan lah. Ya kan? Jadi Umar dia ubah sikit sampai tempat sekarang kita tengok kan, jauh kan daripada dinding asal dia melekat dengan Kaabah tu. Kan? Jadi pun dijauhkan sedikit. Supaya apa? Supaya tak ganggu kan. Orang nak tawaf kan, orang solat tadi. Jadi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengikuti sunnah dalam hal ini kerana tidak jarang wahyu Allah yang turun tepat seperti perkataan Umar. Di antaranya kata-kata yang disampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan dalam surah Al-Baqarah yang Allah turunkan mengiyakan bagi kata-kata Umar. Al-Baqarah 25 kita tengok kan. 125 bukan 25, subhanallah. 125. Okey, 125. Tengok ni. Kan Allah kata wa ij'alna al-baita mathabatan lin-nas wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ni. Betul?
dan jadikanlah makam Ibrahim itu tempat salat. Umar kata kepada Rasulullah, andai saja kita menjadikan sebahagian dari makam Ibrahim tempat solat, ya. Lalu Allah pun turunkan ayat Quran mengiyakan cadangan Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Jejak-jejak kedua kaki Ibrahim, tapak kaki Nabi Ibrahim alaihi salam masih membekas di batu itu hingga pada masa awal-awal Islam. Okey. Zaman awal zaman Nabi SAW lah. Abu Talib menuturkan dalam qasidah lamiyah gubahannya. Ya. Demi Bukit Sur, Gunung Sabir dan siapa yang menjejakkan kaki di sana. Demi yang mendaki dan turun daripada Bukit Hira. Demi Kaabah, Baitullah yang sebenarnya di lembah Mekah. Demi Allah tiada pernah lalai. Demi Hajar Aswad, kalau mereka membelahnya. Ya. Kalau mereka mengelilinginya pada pagi dan petang hari. Demi pijakan kaki Ibrahim di batu yang masih membekas dengan jelas. Dengan kedua kaki telanjang tanpa mengendangkan sandal. Sampai berbekas tapak kaki Nabi Ibrahim AS di batu tersebut kan. Macam tu. Tapi ni syair kesyirikan lah. Ini syair kesyirikan sebab demi dia bersumpah dengan demi selain Allah pun dia bersumpah juga kan. Padahal kita dilarang bersumpah dengan selain Allah. Kemudian tengok pula doa Nabi Ibrahim AS. Intinya pada batu tersebut terdapat jejak kaki Ibrahim AS tepat seperti ukuran kakinya tanpa mengenalkan alas kaki. Kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman. Kita baca tadi dalam Al-Baqarah 127 kan? Al-Baqarah 127. Ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Dan ingatlah ketika Ibrahim AS meninggikan pondasi Baitullah bersama Ismail sambil berdoa, "Wahai Tuhan kami, terimalah amal dari kami, sungguh Engkaulah yang Maha mendengar, Maha mengetahui." Ya. Keduanya ikhlas dan taat kepada Allah secara sempurna. Keduanya itu Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihi wassalam. Keduanya memohon kepada Allah Azza wa Jalla yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui agar menerima ketaatan agung dan jerih payah yang patut mendapatkan ucapan terima kasih. Di sini mana Allah Taala rakamkan dalam surah Al-Baqarah ayat 128 yang kita baca tadilah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya. Wahai Tuhan kami, Rabb kami, jadikanlah kami orang yang berserah diri kepadamu dan anak cucu kami juga umat yang berserah diri kepadamu. Dan tunjukkanlah kepada kami cara melakukan ibadah haji kami dan terimalah taubat kami. Sungguh Engkau lah yang Maha menerima taubat lagi Maha penyayang. Intinya Nabi Ibrahim Al-Khalil, yang Al-Khalil ini kekasih Allah lah, membangun masjid paling mulia di tempat paling mulia di tengah-tengah lembah tandus tanpa tanaman dan tumbuhan. Ibrahim mendoakan berkah untuk para penduduknya agar mereka diberi rezeki berupa buah-buahan kan. Ini berkah Nabi Ibrahim, doa Nabi Ibrahim itu sampailah seterusnya lah, sampai hari ini dan seterusnya. Meski di sana minim air, minim air ni sedikit air, kawasan yang sedikit air, tidak ada pepohonan, tanaman ataupun buah-buahan. Ibrahim juga berdoa semoga Allah menjadikan Mekah sebagai negeri suci lagi disucikan, aman dan tenteram. Doa Nabi Ibrahim AS terkabul. Allah memperkenankan doa Ibrahim, mengabulkan permintaannya. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Qasas ayat 57. Al-Qasas ya. Wa qalu, dan mereka berkata, musyrikinlah, inna tabi'al huda ma'aka, kalalah kami ikut petunjuk bersama dengan engkau. Ya.
Nutakhassaf min ardina, kami akan diusir daripada tempat kami lah, bumi kami. Kemudian Allah Ta'ala kata, awalam numakkil lahum, adakah dan apakah mereka tidak memerhatikan bahawa sungguhnya kami telah menjadikan negeri mereka tanah suci yang aman, kan? Haraman aminan yujba ilaihi, kan? Sedangkan sekitar manusia berperompoknya dengan apa nama dan apakah ini adalah Ankabut 67, maaf, Ankabut tadi, Qasas bawah tu. Okey, tak apalah, makna sama, haraman aminan tu kan. Dan yang bawah tu Al-Qasas, yang atas ni surah Ankabut, saya tengok bawah, saya tak tengok. Dan ayat 67. Al-Qasas, dan apakah kami tidak meneguhkan kedudukan mereka di tanah haram? Awalan numakkil lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli syai'in, apa nama? Dan apakah kami tidak meneguhkan kedudukan mereka di dalam daerah tanah haram dan suci yang aman, yang didatangkan ke tempat itu buah-buahan daripada segala macam tumbuh-tumbuhan untuk menjadi rezeki bagimu dari sisi kami. Yujba ilaihi, dibawa datang kepadanya buah-buah, samarat, segala buah-buahan, setiap sesuatu, rizqan, sebagai rezeki dari sisi kami. Walakin aktsarahum la ya'lamun, akan tetapi kebanyakan mereka, Allah kata, tidak mengetahui. Kemudian Nabi Ibrahim AS memohon kepada Allah agar mengutus seorang rasul kepada golongan mereka. Ya, tengok kan doa Nabi Ibrahim AS ni berapa? 2000 tahun sebelum tu kan? 2000 tahun sebelum tu Nabi Ibrahim berdoa, 2000 tahun barulah, kan? Doa Nabi Ibrahim AS makbul. Kan? Berapa lama ya? Jadi kita berdoa hari ni, kita doa hari ni, kita nak kan? Lepas tu kita kata Allah tak makbulkan doa kita. Apa nak jadi kita ni kan? Sebahagian kita lah. Dia berdoa minta segala hajat. Dia minta hajat dia kan? Lepas tu dia nak hari ni juga sampai dapat hajat dia. Nabi Ibrahim, kekasih Allah. Kan? Kekasih Allah. Kan? Al-Khalil alaihi salam wa ala nabiyyina salawatullahi wa salamuhu. Kan? Doa dia berribu tahun baru makbul. Rabbana ba'ath fihim. Allah apa nama? Tuhan kami, utuskanlah di kalangan mereka, wab'ath fihim rasulan minhum. Utuskanlah di kalangan mereka seorang rasul di kalangan mereka. Sebab tu kata Nabi SAW, aku ni adalah doa daripada ayahku, datukku Nabi Ibrahim alaihissalam. Oh, ni apa ni? Puan Safura Osman, Ustaz, kisah percintaan, astaghfirullahalazim. Sebut percintaan ni pun dah tak betul. Okay? Nabi Yusuf dan Zulaikha dan perkahwinan mereka adalah tidak benar. Adakah ia kisah Israeliat? Mana ada Nabi Ibrahim, Nabi Yusuf dan Nabi Zulaikha? Nama Zulaikha pun tak ada dalam nas. Yang Nabi Yusuf adalah nas daripada dia. Adapun disebut wa mar'atu Aziz, isteri kepada Al-Aziz tu kan, raja tu, isteri kepada raja. Tak disebut nama Zulaikha. Zulaikha ni cerita Israeliat kan. Adalah tidak benar atau kisah Israeliat. Tapi itulah ustaz-ustaz baca doa di majlis perkahwinan, doa ke agama mempelai kasih sayang. Apa benda ni kan? Memang saya pernah dengar lah doa-doa dibaca oleh Tok Imam lah, qadhi, apa yang menikahkan orang perempuan dengan lelaki tadi kan. Apa benda-benda macam ni kita dah sebut kan? Mengarut benda tak patut sebut. Kisah percintaan tu pun dah kisah mengarut dah kan. Mana tak layak bagi seorang Nabi macam tu kan. Nak sebut perkataan tu pun kita tak tergamak nak menyebut kan. Perkataan percintaan Nabi Yusuf dan Zulaikha ni kan. Allah Akbar, para Nabi ni macam orang biasa ni. Allah mustahil. Ya? Tak betul lah apa yang dia buat, tak betul. Kisah Israeliat ke tak betul ke, memang dia tak betul. Macam itu. Kemudian Allah memperkenankan permohonan Ibrahim. Allah mengutus seorang rasul di tengah-tengah mereka. Seorang rasul yang istimewa sekali, dengannya Allah menutup para nabi dan rasul dan menyempurnakan agamanya yang belum pernah ia berikan pada siapapun sebelumnya. Dakwahnya menyebar ke seluruh penduduk bumi, lintas ras seluruhnya, kan? Bahasa dan sifat. Ia berbagai penjuru dan sepanjang masa sampai hari kiamat. Mengata kan?
Jadi maknanya meliputi segala jin dan manusia. Okay? Inilah salah satu keistimewaan Rasul yang satu ini di antara para Nabi alaihi wassalatu wassalam. Karena kemuliaan peribadi, kesempurnaan risalah yang dibawa, kemuliaan tempatnya berada, kefasihan bahasa, kasih sayang kepada umat yang sempurna, kelembutan dan cinta kasihnya, kemuliaan nasab, kelahiran dan agung, dan asal usulnya yang baik. Semuanya terhimpun pada Nabi SAW. Itulah kenapa Ibrahim Al-Khalil kala membangun Kaabah untuk penduduk bumi patut memiliki kedudukan, darjat dan tingkat tinggi di langit. Sebab tu kita ni kan Allah Ta'ala abadikan juga selawat kita ke atas Nabi Ibrahim AS yang kita baca dalam tahiyat kita kan. Innaka Hamidum Majid kan. At-tahiyyatu lillah, at-tahiyyatu lillah, at-tahiyyatu at-tayyibatu lillah, wa salatu wat-tayyibat. Assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillah sampai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kan? Innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kan? Innaka Hamidum Majid kan. Jadi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Kama sallaita ala Ibrahim kan. Jadi maknanya Allah diabadikan selawat ke atas Nabi Ibrahim itu selama mana ada orang beriman di atas salat di atas bumi yang mendirikan salat tadi kan. Maka selawat ke atas Nabi Ibrahim AS berterusan. Sebagaimana selawat ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa baraka wasallam. Mana dan tingkat tinggi di langit di Baitul Ma'mur yang menjadi Kaabah bagi para penghuni langit ketujuh. Baitul Ma'mur kan, langit ketujuh. Di mana setiap harinya dimasuki 70,000 malaikat. Mereka beribadah di sana dan tidak pernah kembali lagi hingga hari kebangkitan nanti. Maknanya untuk satu malaikat satu peluang saja untuk masuk dan solat di situ kan, bertawaf di situ. Satu malaikat satu sekali saja. Jadi maknanya kita ni orang Islam di muka bumi ni maknanya diberi peluang kepada kita. Selain kalau kita ada kelebihan kita boleh pergi berkali-kali kan. Dulu kita boleh pergi anytime, kita ada duit kita boleh pergi. Sekarang dia ada kota-kota dia lah. Kecuali kota yang 100,000 tu lain kot. Sampai duit banyak kan, duit dah 1 bilion ke, 1 million ke. Jadi maknanya boleh lah pergi setiap tahun kan, bayar 100,000. Pergi kan berapa hari kan, melakukan ibadah haji kan. Ada orang yang kita kata orang golongan elit, golongan kaya-kaya ni kan, daripada duit dia berbayar 100,000 untuk pergi lebih kurang seminggu 2 minggu untuk buat haji, kemudian dia balik daripada kapal terbang khas mereka sebagainya kan. 100,000 seorang. Allahu Akbar kan. Kita 100,000 ni kita boleh fikir beli tanah, buat rumah, tanah lot kecil, buat rumah, duduk tak bayar sewa bulan-bulan kan. Jadi gitu. Tapi hari ni 100,000 besar mana ya kan, kecil kan. Tapi bagi orang macam kita ni besar lah. Begitu. Dalam penafsiran surah Al-Baqarah dalam kitab tafsir karya kami sudah kami sampaikan tata cara pembangunan Baitullah serta riwayat dan athar berkaitan. Athar ni mana yang selain pada hadis lah, yang dirasa sudah cukup. Bagi yang ingin mengetahui lebih mendalam silakan rujuk ke sana. Baik, kemudian awal kisah pembangunan Kaabah pula. As-Suddi, ini ulama tafsir lah kan, mengatakan saat Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Ibrahim dan Ismail alaihi wassalam wa ala nabiyyina salawatullahi wa salamuhu untuk membangun Baitullah, keduanya tidak tahu tempatnya. Allah kemudian mengirim angin bernama Khajuj. Angin ini memiliki 2 sayap dan kepala seperti ular. Angin itu kemudian mengibaskan tempat di sekitar Kaabah hingga terlihat pondasi awalnya. Ibrahim dan Ismail kemudian menggali dengan cangkul lalu meletakkan pondasi itu. Meletakkan pondasi. Itu terjadi saat Allah berfirman, wa iz bawwa'na tak ingat dah kita baca tadi. Subhanallah. Kita ni dah makin berumur ni.
Kan? Macam tu lah. Tadi bagi 2 kali kita baca kan. Maknanya ialah nak menghafal lah, rasa tak mampu lah. Okey. Surah ayat 26 tadi kan. Wa idh bawwa'na li Ibrahim. Kan? Makan al-baiti. Wa idh bawwa'na li Ibrahim makan al-baiti. Dan ingatlah sebab tu kami sediakan bagi Ibrahim tempat rumah itu, tempat Kaabah itu. Kan? Itu Baitullah. Itulah dia ambil dalilnya. Setelah mencapai pondasi, dia pun tak sebut riwayat mana ya. Mungkin riwayat Israiliyat ke mana, wallahu taala alam. Setelah mencapai pondasi dan mendirikan tiang, Ibrahim berkata kepada Ismail, nak carikan semukah batu yang bagus untuk aku letakkan di sini. Ismail alaihissalam menyahut, ayah, aku malas dan letih. Ibrahim berkata, maka pergilah dalam kondisi seperti itu. Jibril kemudian datang. Bukan malas macam kita maksud malas ni, macam letih, tak larat lah begitu. Jibril alaihissalam kemudian datang dengan membawa Hajar Aswad daripada India. Pada mulanya Hajar Aswad berwarna putih cemerlang seperti saramah. Adam membawa batu ini turun dari syurga. Kan? Ni riwayat nombor 3 tu, pohon dari buahnya sama-sama berwarna putih. Okay? Jadi awal Adam membawa batu ini turun dari syurga, lalu warnanya berubah menjadi hitam kerana dosa-dosa manusia. Kan? Dikatakan Adam turun ke India kan, tapi kalau di Kedah tu dia kata turun ke Gunung Jarai. Zainul Asri tu kan. Dia kata Nabi Adam turun di Gunung Jarai. Allah musta'an. Allah musta'an. Gitu. Tidak lama setelah itu Ismail datang dengan membawa sebongkah batu. Ternyata ia melihat sudah ada bongkahan batu di dekat rukun. Ayah, dari mana batu ini? Tanya Ismail. Seorang yang lebih giat darimu membawakan batu ini. Kan? Lebih rajin lah, lebih kuat. Ibrahim dan Ismail alaihissalam terus membangun seraya berdoa kepada Allah. Ya Rabb. Ya Rabbana taqabbal minna. Ya. Hai Tuhan, terimalah amal dari kami. Innaka antas samiul alim. Sungguhnya engkau maha mendengar lagi maha mengetahui. Ibnu Abi Hatim menuturkan Ibrahim membangun Kaabah dari bebatuan 5 gunung. Zulkarnain, raja dunia kala itu melintas saat Ibrahim dan Ismail membangun Kaabah. Zulkarnain bertanya, siapa yang menyuruh kalian berdua mendirikan bangunan ini? Allah yang memerintahkan kami, jawab Ibrahim. Bagaimana aku bisa mempercayai kata-katamu, kata Zulkarnain. Kemudian ada 5 ekor domba berbicara dan memberikan kesaksian bahawa Allah memerintahkan Ibrahim untuk mendirikan bangunan tersebut. Zulkarnain kemudian percaya dan beriman dan percaya. Az-Zarqi menuturkan Zulkarnain ikut tawaf di Baitullah bersama Ibrahim Al-Khalil. Okay? Ini juga tak disebut sumber dia kan. Sumber dia daripada mana, kan? Daripada Nabi SAW tak disebut. Maka ia mana ini biasanya cerita Israiliyat lah yang disebut pada kita kan, riwayat-riwayat ni kan. Jadi Ibnu Abi Hatim ni adalah muhaddis lah, ulama besar lah, muhaddis. Gitu. Baik. Kalau tengok footnote bawah tu, cerita di mana yang di atas tadi kan. Riwayat ini bersumber dari kisah Israiliyat lah. Silakan anda baca koreksi terkait riwayat ini. Juga apa yang disusupkan dalam kisah pembangunan Kaabah dalam tesis karya murid kami Dr. Jamal Mustafa dengan Al-Dakhil fi Tafsir Khatib Asy-Syarbini. Bagus ni. Ya, kitab ni. Ya? Kita boleh dapat di situ maknanya tesis ni. Ya? Tesis karya murid kami, kata penulis ni. Kata pentahqiq ni Dr. Jamal Mustafa dengan judul tajuk tesis dia Ad-Dakhil fi Tafsir Al-Khatib Asy-Syarbini. Bagus ni. Nanti saya cuba download tengok dalam internet. Tapi tak ada lah dalam bahasa Melayu, tak ada lah bahasa Hindu, tak ada dalam bahasa Arab je lah kan. Gitu. Baiklah, insyaAllah kita dah sampai di penghujungnya. Jadi ada soalan tak sekarang ni? Okey. Sekiranya tak ada soalan, kita berhenti di sini lah. Barakallahu fikum. Ahsanallahu ilaikum. Jazakumullahu khairan. Wallahu ta'ala a'lamu bis-shawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.